Polis menerima 206 laporan di seluruh negara berhubung perhimpunan oleh ahli parlimen pembangkang di dataran Merdeka semalam susulan penangguhan sidang khas parlimen. Ketua Polis Negara Datuk Asril Sani Abdullah Sani berkata, satu kertas siasatan telah dibuka bagi kesemua laporan yang diterima dan individu yang terlibat akan dipanggil untuk diambil keterangan bagi melengkapkan kertas siasatan. Sehubungan itu katanya polis meminta semua individu yang terlibat dalam perhimpunan itu supaya memberikan kerjasama bagi membantu siasatan. Kes disiasat di bawah peraturan 9 dan peraturan 10, peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit, langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan, Pelan Pemulihan Negara 2021, Section 21E Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, Akta 342 Section 269 Kanun Keseksaan, Akta 574 dan juga Section 9-5 Akta Perhimpunan Aman 2012, Akta 736 katanya dalam kenyataan malam ini.